سبوه سوره ياتي سوره هود السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Alhamdulillahi wa kafa wa usalli wa usallim ala nabiyil mustafa wa ba'd ba Sedang penonton dirahmati Allah sekalian bertemu lagi kita dalam siri Sejenak Bersama Kalam Allah Dalam siri kita kali ini kita akan membicarakan sebuah surah iaitu surah Hud surah yang ke-11 daripada Al-Quranul Karim sebuah surah yang diturunkan di Mekah Di dalam surah Hud secara asasnya membincangkan beberapa tema penting di antaranya ialah Allah Ta'ala menyebutkan kepentingan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan larangan untuk mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dan juga wasiat yang diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk diberikan kepada umat yaitu pesanan untuk selalu istiqamah walaupun amalannya itu sedikit pesanan untuk tidak melampaui batas jangan membunuh jangan berzina dan sebagainya untuk senantiasa menjaga solat dan juga untuk senantiasa bersabar di dalam surah ini juga Allah taala menyebutkan kisah umat-umat yang terdahulu dan ini adalah salah satu mujizat Al-Quranul Karim Allah taala menceritakan cerita tentang Nabi Nuh Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Ibrahim, Nabi Shu'aib dan Nabi Musa untuk dijadikan pengajaran kepada umat Muhammad, umat nak akhir zaman. Secara asasnya, di dalam surah ini menyebutkan tentang bentuk-bentuk azab yang diturunkan kepada umat-umat yang terdahulu ini. Sebagai contoh, umat Nabi Nuh, Allah Ta'ala memberi bala kepada mereka dengan banjir besar yang menenggelamkan seluruh negara, seluruh bumi sehingga mereka itu hancur. Kaum Nabi Hud, iaitu kaum Ad, itu Allah Ta'ala binasa akan mereka hancurkan mereka dengan angin yang kencang dan dingin fa uhliku birihin sarsarin atiyah umat nabi saleh iaitu kaum samud wa ila samud akhum salihah Allah taala hancurkan mereka dengan petir dan juga dengan bumi fa akhadathum rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin manakala bagi umat nabi Ibrahim dan nabi Lut iaitu kaum Lut itu Allah taala menghancurkan mereka dengan sebab apa yang mereka lakukan itu dihancurkan dengan hujan batu hijarah dan, dan terbalikkan bumi fajalna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijil manakala kaum madyan yang diutuskan kepada mereka Nabi Shu'aib dihancurkan mereka dengan petir juga dan juga dengan gempa bumi dan azab daripada awan fa akhadathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin fa akhadhahum 'adhabu yawmiz zullah manakala umat Nabi Musa kaum Firaun itu dihancurkan mereka dengan taufan dengan belalang dengan kutu dengan katak dengan darah dan akhirnya ditenggelamkan. Allah Taala berfirman, "Wa arsalna 'alaihim at-tufana wal jarada wal qumma wad dafati awadama ayatin mufassalat." Dan juga Allah Taala berfirman, "Fa aghraqnahum fil yammi bi annahum kazzabu bi ayatina." Ini semua Allah Taala menyebutkan bentuk-bentuk ujian azab yang diberikan kepada kaum yang mengingkari perintah Allah Subhanahu wa ta'ala melalui para nabinya. Jadi ini menjadi satu uh, pengajaran, satu iktibar kepada kita di setiap tempat yang Allah Ta'ala binasakan mereka, kaum Ma'at, kaum Samud dan sebagainya itu, setiap tempat-tempat itu menjadi satu tempat yang uh, bersejarah tetapi un, bukanlah untuk diziarahi, bukanlah untuk di, dikenang-kenangkan tetapi untuk diambil pengajaran, uh, inilah tempat yang Allah Ta'ala pernah hancurkan kaum-kaum tersebut. Jadi uh, apabila kita mendapatkan pengajaran ataupun kita mengetahui perkara-perkara ini, Allah Ta'ala mengingatkan kepada kita, itulah azab yang Allah Ta'ala timpakan kepada kaum yang ingkar kaum yang murka kaum yang takabur dan Allah Taala murka kepada mereka dan pada hari tersebut yakni pada hari akhirat nanti Allah Taala akan memanggil setiap satu daripada individu daripada umat-umat ini dan juga kita sama kita juga untuk dipertanggungjawabkan di atas setiap apa yang kita telah lakukan di atas muka bumi ini adapun orang yang syaqiyu, orang yang celaka maka bagi mereka itu api neraka yang menyala-nyala dan mereka itu kekal di dalam neraka tidak akan keluar sama sekali dan akan kekal sampai bila-bila manakala orang-orang yang uh, sa'idu wa amal orang-orang yang bahagia maka bagi mereka itu syurga yang kekal abadi mereka itu di dalamnya dan mereka itu mendapatkan kenikmatan yang tidak putus-putus nah, mudah-mudahan kita dapat mengambil iktibar daripada surah ini itu sahaja yang dapat disampaikan ila liqa'in akhir wa billahi hidayati wa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh